Dalam perkembangan lain, Premier Sarawak memberitahu penyelarasan kenaikan gaji penjawat awam di Sarawak tertakluk kepada keputusan daripada Kerajaan Persekutuan. Jelas beliau, Kerajaan Sarawak telah bersedia untuk melaksanakan penyelarasan gaji selaras kenaikan gaji di peringkat persekutuan, namun perinciannya masih perlu dipersetujui dengan Kerajaan Persekutuan. Kalau nak nyasik selagi, sik selagi dengan Kuala Lumpur. Kalau kita beri X, KL X minus 1, susah. Kita mesti selagi lah. Lebih baik daripada persekutuan. Saya fikir setidaknya ada detail. Jadi saya kata sejujurnya setengah kita boleh melaksanakan kita. Dengan cara detailnya ada. Terus ada detail.